Bismillahirrahmanirrahim. Oleh tu, kita pergi pada Pak Tandi pula. Nak minta lah kali buat kerja apa-apa, tanya orang alim ulama. Kalau buat kereta nak beli asuran ke apa, ikut mereka kahmah ke apa, akak we jadi sub khuahga asuran. Ikut. Kalau buat finan kereta, misalnya kita ada RM500,000. Nak beli kereta di antara RM700,000. Kita ada bayar RM500 dulu, ada RM200 dengan finan kereta. Maka tak siap direbo, kita bayar jual beli dengan tuasa, kita ambil kereta tu, kita tunjuk berisak. Ada RM200 kereta tu? Kita tunjuk berisak kawan nak finan kereta. Wapa nak buat tu? Jadi, dia wak sudah di antara ikasan pun siap-siap jadi, kita selalu nak akak jual ke dia. Ha. Jadi ambo jual kereta sebuah RM200,000 kepada engkau. Orang tanik barisak pena yang ada dah, ambo belilah. Lepas tu bila ambil RM200,000, kena bayar RM205,000. Dia jual kita klik RM205,000. Tak jadi rebah lah. Lepas kita buat ke mana? Dah buat, duk rebah hari-hari. Tak ada duk buat kereta. Sabit muluh abang yang badai katanya, bukan duk buat kereta, duk pulah api neraka. Ning boleh tak berkat hidup kita. Orang jamin dulu menegar bukan boleh banyak. Baba ingat orang tua baba boleh pergi Mekah 3 kali lah. Kuih buah pok tu. Okey. Baba ingat. Jual dalam pisang. Jual dalam kesem. Jual rumih. Sabit orang panggil pala rumih ni sini. Sini ada banyak rumih sini. Tak apa. Pala rumih. Pala rumih. Sabit dia buat di antara. Dia PPP. PPP. Persatuan Pemuda Pola Gemis. Ha, PPP, kamyo, Persatuan Pemuda Pola Gemis. Ha, kita fati dah nak mari tengok dah. Mana tengok nasib dah. Atas ni, nak darah susah je. Mula dia cuma merah nyala gerai tengok apa. Orang main nasib budak-budak ya, susah dah apa, nasib apa susah. Sagi tu imej cokai bagian ni. Nak tu tengok pengadil, saya pengadil buh mana leci merah tu. Mai duk. Sejauh nak mulut leci merah ha kau gerai tengok eh. Tu besar. Orang ambil budak-budak dia nak asik. Orang tinu eh. Orang tinu pakuh tak sama nak asik ha. Deh, tak leh tu. Ambil budak-budak 7 tahun, 8 tahun tak apa, orang jantan tak apa, besar tak apa, tua tak apa, janggut tak apa. Getina je boleh ambil hak tak sepakung ha. Ni besar-besar saja tak payah ni tua jangan-jangan saja tadi. Babo gerai. Gepak kakak-kakak ai wasan naik lelor sana. Kalau tak ada apa tak ada mama, minta buat bini dia sana. Tak gitu kan. Mulu lecu mega-mega saja. Dia tak sempat lecu, je boleh buat rambut sudung naik baru tak apa. Ini lecu merah sama hidup. Engkau bagai air yang jernih. Pak, nanti tengok esok ni tu email tu meluas janggut habis ni. Kelolol nah, tu dia. Haa nah, ambil lah Rusia baboyak tadi tu. We hidup jadi baik. Betul lah hati jadi molek. Tenang lah hati jadi molek. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala sepenuh di dalam hidup kita. Nah, pendek atau nak kerja apa saja ingat baik. Nak minta malam ni semua tukar-tukar penegak tum yam ikut mana ambil doa wabur. Bila kita menego, mula start menego, tak sebut tiru penego kita, ambil doa ni. Dan pada akhir, baba nak ui pula doa Siti Fatimah. Kerana di antaranya Salman Al-Muhammadi, di antaranya dia, orang tabi'i, dia dengar di antara Siti Fatimah. Jadi setelah dia ada sakit demi semua, dia sakit demi. Nah, ambil doa ni. Kama dia Siti Fatimah ja. Siapa dia kalau anak kata demi tak boh. Ataupun siapa dia di antara tak sewi demi. Bacalah doa ni. Lepas subuh 3 kali, pengurit 3 kali. Tak kena demi. Salman katanya orang ahli Mekah, ahli Madinah. Dekat-dekat di antara 10,000 lebih hak demi hilal penyakit, hilal demi dengan sebab baca doa Siti Fatimah. Siti Fatimah tu dia terima daripada Rasulullah jasa saya.
ambillah doa ni untuk kalau anak demi tak sembuh, baca lepas subuh 3 kali, lepas sah 3 kali. Satu. Yang kedua lah, ambil pula doa untuk peniaga kita tak jadi tiru, tak jadi bankrupt. Nah, dengan baik nah. Tak payah ni. Misalnya kita start peniaga, ikut peniaga apa-apa, ataupun kita boleh pekat kerja-kerja air, atau boleh pekat bancu baca ni. Misalnya pertama sekali kita nak pergi masa dah hijau, seperti mana Nabi sampai Madinah, baca Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Baca terus. Sudah baca masuk tempat bilik kita, baca Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi, hingga sampai ke akhir. Sudah pada tu mula hijau. Mula hijau baca doa tu. Allahumma ja'al khaira a'marina akhiraha wa khaira a'malina khawatimaha wa khaira ayya wa khaira ayyamina yawma nalqaq wa tawaffana wa anta radin 'anna wa sallallahu 'alaihi wa sahbihi wa sallam. Siapa dia mula menegur baca doa ni, dia tak lebih gerak dah menegur lah. Ikut mula menegur apa-apa. Tak payah dia ambil sesu-sesu. Ada pun doa Siti Fatimah untuk pagar daripada penyakit demi. Kalau demi insya-Allah we hang on, baca doa. Baba nak baca sekali pada akhir ceramah. Nanti tanam mula. Nah, itu di antara pesan ni baba untuk ahli kampung pada demi. Dan baba pun nampaknya akhir sangat nak hormat kepada majlis semua ni. Kerana sekarang pukul 12, pukul 11.30 dah. Baba pun ijazah amal dah setengah jalan kat pukul 12 juga. Allah.